Silap mata apakah ini? Tadi BoBoiBoy, sekarang BoBoiBot. Kau kena kurus dan cergaskan balik badan kau, BoBoiBoy. Akhirnya BoBoiBoy air dah jadi sehat dan cergas. Alamak, dia pun boleh pecah 3. BoBoiBoy, kau kena pecah 3 juga. Tapi BoBoiBoy tak pernah pecah 3 dengan kuasa baru. Kita tak tahu apa akan jadi. Tanah tinggi terput. Alamak. Wah! Aduh. Ya, pecahlah. Sudah terdesak ni. Baik, BoBoiBoy kuasa. Jangan harap. Tak ada pergikan. BoBoiBoy! Kau takkan dapat pecah 3. Alamak, habislah! Serang balas BoBoiBoy. Tak boleh. Hah? Budak hebat sangat tadi. Aku dah kalah. Maafkan aku semua. Hei, apakah mudah kamu mengalah, wahai anak muda? Hah? Bagi anak muda, tepuhi rintangan, kerupukan halangan. Semangat wajah, terus membara. Betul. Aku belum kalah lagi. Hai, ada pula kumpulan orang kat sini. Terima kasih semua. Kolam tanah 2.0. Ketenangan maksimal. Saran air. Ya. Wah! Siapa lagi tak lawan? Ui, BoBoiBoy air dah mula nak menang. Sekarang kau pula. Tembakan air. Gerakan kilat 2.0. Dapat ke kau? Letupan air. Tak sia-sia cikgu latih kawan kamu tu tanpa bayaran. Aku akan tamatkan era besi kau ni. Jangan BoBoiBoy, jangan. Hah? Kami mengaku kalah. Betul ke ni? Jangan percaya BoBoiBoy. Dia tu banyak tipu hela. Ya betul. Aku mengaku kalah. Kuasa air kau memang terbaik. Bukan kuasa dia yang terbaik. Hei, latihan dan cikgu dia yang terbaik. Kan BoBoiBoy kan? Betul tu cikgu. Tak perlulah kita berlawan lagi, BoBoiBoy. Buat porabeh-boreh je. Mencurigakan. Apa kata kita rehat dan aku belanja minum dulu? Belanja minum? Memang sah tidak insaf ni. Oh, boleh. Aku memang lagi suka berehat. Jom. Kita minum dulu. Jom! Hidangkan air, bro. Minum. Korang satu. Minum. Minum. Dek. Ini tambahkan sikit susu ya. Sedapnya. Sila. Buat macam penjara sendiri. Nak. BoBoiBoy, minum ni.
Lepaskan dia cepat, BoBoiBoy, sebelum dia bertukar. Berbola paus air. Ya! Wah! Yeay! Dah menang akhirnya. Belum lagi. Hah? Kau dah terlambat. BoBoiBot sudah bertukar. Aduh, macam mana ni? BoBoiBot air 2.0. Orang sama ke? Hah? Apa? Kenapa semua pandang aku macam tu? Kau. Kenapa kau bodoh? Itu takkan jadi masalah, Cik Bos. Dut! BoBoiBot! Ish kau ni. Tak baiklah gelakkan dia. Ish. Kau kena bersenam ni. Haiya, robot mana boleh bersenam, Ma? Tak boleh pakai. Kau kita semula je lah, BoBoiBoy ni. Maaf, Tuan Dudu. Tak sangka. Tuan? Tak sangka kau ni robot sampah rupanya. Kena air tak boleh. Guna kuasa air pun tak boleh. Tapi Tuan, aku kan robot terbaik Tuan. Helek, robot terbaik apa macam ni? Ya, aku lagi terbaik dari kau, tahu tak? Hah, lebih terbaik. Dia tu walaupun kepala dah masuk air, tapi masih boleh lawan. Kau ni boleh buat apa? Cik Boy. Aku akan buktikan. Akulah yang terbaik. Tembakan air pemancing. Ui, mulut tempayan betul lah dia ni. Apa kau nak buat ni? Aku mungkin tak dapat keluarkan bola air. Tapi, aku boleh pancingkan satu panda ni. Hebat, BoBoiBot! Hebat! Tadi Cik Bos kata dia tak... Ya, Aku akan lemaskan korang semua. betul. Lemaskan diorang semua. Kejap. Nanti aku pun lemas macam mana? Apa aku peduli? Kau dah hina aku tadi kan? Sensitif pula robot ni. Cik Bos! Bro! Selamatkan aku, bro! Air dah naik! Hentikan dia, BoBoiBoy! Pukulan ombak! Aku sekarang dah kali sekali. Kau takkan dapat hentikan aku. Hei, sudahlah tu main air. Yalah, ayah surat tinggi dah ni! Tolong! Mati tak boleh berenang nak! Nanti berhenti kamu dia, BoBoiBoy. Habislah. Benar-benar tak angkat kain baju lagi. Mesti kena marah dengan bini ni nanti. Macam mana ni? BoBoiBoy air macam tak ada kelepahan. Betul. Lima je lah kesalahan kau, BoBoiBoy. Hah? Tak mungkin. Aku dah tahu kelemahan kau. Bergarut. Tak ada apa-apa yang boleh lawan dengan kuasa ayahku ni. Ada. Hup. Tolak penjara tu ke atas, Yaya. Baik. Tukaran Moroku! Hah? Lepaskan
Bos. Mulut air berkembang. Apa yang mulut air boleh buat? Kalau ikan paus kau tadi pun tak boleh kalahkan aku. Serang! Tengok, aku hancurkan ikan kau. Geyser air! Serangan combo! Mulut air kita! Yeay! BoBoiBoy dah menang! Hooray! Aku dah cari robot terbaik Episod semula. Mana Episod? Alamak! Kau dah kalah, BoBoiBot. Kau memang terbaik. Tumpukan padu! Jayalah, BoBoiBoy! Bolehlah. BoBoiBoy! Terima kasih, BoBoiBoy! Terbaiklah. Nasib baik ada BoBoiBoy kan? Hebatnya BoBoiBoy. Terima kasihlah nak. Kau berjaya kalahkan si BoBoiBot tu. Banyak baguslah ini adik. Ya, terima kasih banyak-banyaklah BoBoiBoy. Ya. Sama-sama. Syabas anak muda. Syabas. Tak sia-sia kebenaran melunakkan suara untuk menaikkan semangat kamu tadi. Terima kasih, cikgu. Lagu tu memang terbaik. Nasib baik kau dapat halang BoBoiBot tu. Kalau tak, habis banjir Pulau Rintis ni. Yalah. Bahaya betul pasal dia. Rasanya aku pun tak beranilah nak gunakan kuasa api dan air ni lagi. Takut tak terkawal nanti. Jangan risau, wahai anak muda. Kebenaran akan terus melatih kamu untuk mengawal kuasa api dan air itu. Jangan bakar dengan banjirkan sekolah dah lah ya. Baiklah cikgu. Asalkan latihan tu tak kena bayaran sudah. Kebenaran tak pernah kenakan bayaran. Cuma kena paksa beli CD lagu bagi anak muda saja. Kini berada di pasaran sekarang. Hanya RM150 saja. Beli je tak beli ya. Terbalik. Mana si Adudu dengan Prob? Nah, minum air ni, Encik Bos. Oh, terima kasih. Hai, Bro. Boleh tolong aku tak? Boleh, Encik Bos. Diri situ diam-diam kejap. Sini. Ya. Ya! Sebab kau lah kita kalah, tahu tak? Tahu. Maaf, Encik Bos. Okey, bagi tahu aku macam mana nak kalahkan BoBoiBot. Kau kena serang BoBoiBot dengan kelemahan dia. Apa kelemahan dia? Kelemahan BoBoiBot adalah air. Air? Ya, kau mesti belasah dia guna air. Kenapa kau beritahu kelemahan BoBoiBot, ha? Aku cemburu dengan BoBoiBot. Maafkan aku, Encik Bos. Hukumlah aku. Tak apa. Aku faham. Encik Bos? Kau sebenarnya nak cari robot terbaik aku je kan? Betul tak? Betul tu, Encik Bos. Lagipun, kalau kau tak selamatkan aku tadi, habis aku. Terima kasih, bro. Sama-sama, Encik Bos. Sudah. Kalau kau nak terus jadi robot terbaik aku, kau kena fikirkan cara macam mana aku nak kalahkan BoBoiBoy. Alah, apa susah, Encik Bos? Bagogo kan ada.
Dulu saya penjual senjata haram bang. Tapi sekarang saya dah insaf dah bang. Dah serik dah. Hah? Kenapa serik? Kenapa abang tanya? Aduh bang, saya nak cerita pun sedih lah bang. Oi, mahal ni. Dulu saya jual senjata haram. Agaknya tak bekal lah bang Senjata makan tuan bang. Habis saya dipijak dilenyek-lenyekkan oleh robot saya sendiri bang. Memang menguntungkan. Hai si tamak semua. Alamak. Aku akan pijak korang. Sabar bang. Kita boleh buat berbincang bang. Nah, pijak dulu, bincang kemudian. Rasakan. Waduh, mati deh kita. Tak apalah, janji mati kaya. Hai, mananya? Kesian. Memang kesian bang. 7 bulan 7 minggu 7 malam 6 hari saya terlantar ke hospital tau bang. Jadi, semasa kamu terlantar selama 7 bulan itulah kamu dapat idea ni. Ya bang, bijak betul lah abang ni. Tak sia-sia kaya-kaya tak ingat dunia. Tunjukkan apa yang kamu ada. Inilah dia bang, idea business proposal hospital area really amazing dan marvelous bang. Atau dikenali sebagai haram. Hah? Hospital haram? Apa yang specialnya hospital ni? Apa specialnya bang? Oi, ini bukan hospital sebarang hospital bang. Bukan haram sebagai haram bang. Ini hospital specialized in genetic, magnetic, cybernetic, bombastic, photosynthetic bang. Izinkan saya mendemokan eksperimen pertama saya. Super Ijo. Keren bang. Ni tengok gambar dia dulu ni bang. Dulu macam cicak kobek je bang. Angin tiup pun melayang ni. Tapi sekarang dah macam badak sudu Sumatera dah bang. Dah boleh pupus kalau abang tak Inggeris dia tahu tak? Oh, hebat. Oh, memang hebat bang. Sekarang kekuatan dia dah berkali-kali ganda tau bang. Kalau dulu dia boleh angkat beg sekolah bang. Sekarang ni dia dah boleh angkat apa tau bang? Satu sekolah tau bang. Dengan guru-guru besar sekali kena angkat bang. Menakjubkan, amazing. Nampak memang hebat. Tapi aku perlu tengok sendiri kehebatan dia sebelum aku buat keputusan. Beres bang. Sekarang juga kita demo lo ni.